Dan apabila tiba hari raya Idul Fitri, Allah Subhanahu wa taala akan membangga-banggakan mereka kepada para malaikatnya. Dia berfirman, "Ya malaikati, wahai malaikatku, apakah balasan kepada seorang pekerja yang telah menyempurnakan kerjanya?" Mereka berkata, "Wahai Tuhan kami, balasannya ialah upahnya diberikan dengan sempurna." Allah Subhanahu wa taala berkata lagi, "Wahai malaikatku, hamba-hambaku lelaki dan perempuan yang telah menyempurnakan perintahku ke atas mereka." Kemudian mereka keluar sambil melaungkan doa, "Demi kemuliaan dan kehebatanku, kemurahan dan ketinggianku, dan demi kedudukanku, pasti aku menerima doa-doa mereka." Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Pulanglah kamu, sesungguhnya aku telah mengampunkan kamu dan telah aku tukarkan segala keburukan kamu kepada kebaikan." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Irji'u faqad ghafartu lakum wa baddaltu sayyi'atikum hasanatin." Qala fayarji'una maghfuran lahum. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lalu mereka pun pulang dalam keadaan telah diampuni. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila tiba Lailatul Qadar, turunlah Jibril alaihi salam bersama satu kumpulan para malaikat memohon rahmat ke atas setiap hamba Allah Subhanahu wa taala yang sedang berdiri atau duduk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila tiba hari raya Idul Fitri, Allah Subhanahu wa taala akan membangga-banggakan mereka kepada para malaikatnya. Dia berkata, "Wahai malaikatku, apakah balasan seorang pekerja yang telah menyempurnakan kerjanya?" Mereka berkata, "Wahai Tuhan kami, balasannya ialah upahnya diberikan dengan sempurna." Allah Subhanahu wa taala berkata lagi, "Wahai malaikatku, hamba-hambaku lelaki dan perempuan yang telah menyempurnakan perintahku ke atas mereka." Kemudian mereka keluar sambil melaungkan doa, maka demi kemuliaan dan kehebatanku, kemurahan dan ketinggianku, dan demi kedudukanku, pasti aku menerima doa-doa mereka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Pulanglah kamu, sesungguhnya aku telah mengampunkan kamu dan telah kutukarkan segala keburukan-keburukan kamu kepada kebaikan." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fayarji'una maghfuran lahum." Lalu mereka pun pulang dalam keadaan mereka telah diampuni. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi dalam kitab dia Syu'abul Iman. Dalam hadis ini ada diterangkan tentang Allah berfirman kepada hamba-hambaku lelaki dan perempuan bila tiba hari raya Idul Fitri. Jadi saya sentuh sikitlah berkenaan dengan Idul Fitri ini, sebelum saya baca keterangan dia. Bila tiba kita puasa Ramadan, kan, masa puasa laki pun puasa, perempuan pun puasa. Jadi bila tiba Idul Fitri, semayang raya ni, dalam hadis ni Allah kata kepada hamba-hambaku lelaki dan perempuan yang telah menyempurnakan perintahku, yakni perintah puasa, kemudian mereka keluar sambil melaungkan doa.
maka keluarlah. Jadi berdasarkan keluar tu, lepas sembahyang raya tu, lepas puasa tu, maknanya keluar untuk solat hari raya. Cuma di sisi para imam fuqaha mazhab, imam para fuqaha, di sisi mazhab Imam Abu Hanifah, Imam Malik, dia tidak mewajibkan wanita untuk keluar sembahyang raya beramai-ramai. Itu di sisi Hanafi, Abu Hanifah dengan Imam Malik, berdasarkan hukum solat fardu Jumaat. Jumaat pun tak diwajibkan perempuan untuk datang sembahyang. Dan dasar hukum dia adalah, kalau wanita itu datang dibimbangi kerana kecantikan wajah dia, menimbulkan fitnah. Jadi benda yang menyebabkan berlaku haram, jalan menuju benda itu pun diharamkan. Jadi dia tak galakkan kalau bercampur baur, Tapi di sisi mazhab Imam Syafi'i rahmatullah alaih, Imam Syafi'i rahmatullah alaih menggalakkan baik laki-laki maupun perempuan untuk keluar solat hari raya, tapi di tempat, dikhaskan tempat dia lah, melainkan wanita muda, perempuan muda yang cantik paras rupa dia, kalau dia keluar, orang laki-laki tengok dia jadi dia cantik. Maknanya apa? Maknanya orang boleh nampak muka dia. Orang boleh nampak muka dia. Dia tak pakai nikab lah, dia tak pakai purdah, dia pakai tudung, tapi muka terbuka. Jadi cantiknya wanita ni bukan pada tangan dia, bukan pada kaki dia, biwajhi, pada wajah. Itu sebabnya kalau satu orang perempuan daripada leher, kalau satu perempuan yang cantik tapi dia jalan dekat depan Masjid Rahang ni tak ada kepala, tahu? Dia perempuan cantik tapi dia jalan daripada Keretapi ni, jalan depan Masjid Rahang ni, dia jalan tapi dia tak ada kepala. Ada tak laki-laki nak dia? Tak ada. Sebab apa? Kat mana letaknya kecantikan itu? Pada biwajhi, pada wajah. Jadi di sisi mazhab Imam Abu Hanifah juga, antara sebab dia larang tu, dia takut bila wanita cantik ni keluar, kemudian wanita tak jaga dia punya adab dia bila dia keluar ke masjid. Kadang-kadang dia pakai wangi-wangian, dia aurat, dia masturat. Perempuan ni dia mastur, dia kena jaga diri dia, dia kena jaga pakaian dia, dia kena jaga tingkah laku dia, dia mastur. Jadi orang laki-laki ni ada macam-macam keadaan, macam-macam masalah, orang laki-laki banyak masalah. Kadang datang kerja Malaysia, bini dekat India dah 2 tahun tak balik, dah 3 tahun tak balik, ada isteri, ada kat mana, dekat sana sini duduk 3-4 tahun tak balik. Kita akan ada masalah. Jadi Imam Abu Hanifah rahmatullah alaih, dia kata perempuan tak payah keluar, tidak diharuskan keluar. Tapi bagi Imam Syafi'i rahmatullah alaih, keluar, tapi keluar dengan adab, keluar dengan adab. Sebab apa? Mengambil keberkatan Idul Fitri. Ini dalil hadis. Orang laki-laki dan perempuan, kata Imam Syafi'i rahmatullah alaih, kalau orang perempuan tu muda, cantik paras rupa dia, kalau dia datang kecoh Masjid Rahang ni, maka dia tidak diwajibkan datang. Yang datang perempuan-perempuan biasa. Tapi so jadi tempat yang khas mesti diadakan untuk dia, tempat yang khas. Dia datang mengambil keberkatan, mengambil kemuliaan sembahyang hari raya, dia dapat peluang solat.
Kemudian yang penting, dia dapat dengar khutbah imam ketika baca khutbah hari raya. Dan yang paling penting, dia dapat doa semayang raya. Jadi berdasarkan hadis tu, kalau dia datang dan dia jaga adab akhlak dia, ada tempat yang dikhaskan untuk dia, dia datang, dia jaga pakaian dia, dia tidak menimbulkan fitnah, tafadhal. Kata Imam Syafi'i rahmatullah alaih, datang. Bagi dia peluang, jangan halang dia datang. Tapi kalau dia datang menimbulkan fitnah, jangan datang. Jadi ketika dia melaungkan doa ni, dia keluar, dia melaungkan doa, kemudian lepas habis sembahyang hari raya, habis doa, Allah berfirman, pulanglah kamu, kata Allah, baik laki-laki maupun perempuan, pulanglah kamu. Sesungguhnya aku telah mengampunkan kamu dan telah kutukarkan segala keburukan kamu kepada kebaikan. Maka Nabi SAW bersabda, lalu mereka pun pulang dalam keadaan telah diampuni. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Kan? Itu sebabnya di zaman Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Nabi dah wafat. Itu pasal kalau kita nak bawa isteri kita datang sembahyang, no problem, bawa. Tapi pastikan adab dan tertib tu dijaga. Jaga. Itu sebab Aisyah radhiyallahu anha satu ketika, Aisyah lihat ada sekumpulan wanita datang untuk sembahyang. Tapi wanita tu dia datang, dia pakai perfume, dia pakai perfume dia kuat. Abang Sulaiman, perfume dia kuat. Dia jalan dia jalan kadang-kadang ada setengah perempuan ni dia suka jalan lenggang lenggok tau. Dia saja, kalau dia kadang orang tengok dia lagi dia tahu. Ada ke tak ada? Ada. Jadi bila dia datang masjid macam tu, Aisyah radhiyallahu anha tengok dia. Aisyah panggil dia. Aisyah kata, kalaulah Nabi SAW hidup ni, Nabi dah wafat. Aisyah kata, dulu kami, para wanita, kami datang masjid, Nabi tak halang kami. Dulu kami datang masjid, Nabi tak halang kami. Kami semayang fardu di masjid, di belakang. Semayang fardu, kami semayang di belakang. Bila Nabi SAW habis semayang, sahabat semua akan duduk zikir, sebab nak bagi peluang perempuan balik dulu. Jadi perempuan datang, habis semayang, sahabat masih lagi duduk atas saf, sebab nak bagi peluang perempuan bangun dan balik. Kami datang masjid. Tetapi kalaulah Nabi SAW hidup sekarang ni, dan Nabi tengok kamu ni, aku pasti Nabi tak bagi kau datang masjid lagi lah. Nampak? Maknanya apa? Dia punya problem dekat mana? Dekat mana dia punya root cause dia? Root cause dia bila tak jaga adab datang masjid. Adab datang masjid ni. Jadi kalau kita boleh kawal adab tu, ahli keluarga kita, isteri dan anak perempuan kita boleh kawal, bawa. Dan insya-Allah kita Masjid Rahang tahun ni, insya-Allah kita pasang satu kemah, 2 kemah kita pasang. Jadi di antara jemaah ni, kalau tuan-tuan isteri nak bawa semayang, kita siapkan kemah dia. Saya try 2 kemah dululah. Letak 2 kemah, kita pasang speaker, kita pasang air cooler sikit. Ada aircon lah, kita pasang air cooler. 2 kemah. Haji Din boleh bawa isteri nombor 1, nombor 2 pun boleh bawa, tak ada masalah. Tak ada masalah. Bawa je kan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Kita laki-laki ni qawwam. Kita laki-laki, kita qawwam. Qawwam ni maknanya kita menguasai. Kita pemimpin. Jadi kita beritahu ini kita, mari kita nak semayang, awak kalau nak semayang, okey, kita ada buatlah 2 kemah, kita testing tengok dulu. Tahun ni raya ni kita testing dulu. Tengok sambutan dia macam mana. Jadi kalau tuan-tuan isi nak semayang, saya tengok Forest Height ada masjid, tapi saya rasa Forest Height tak boleh tampung. Saya rasa dia tak besar pun.
dia besar kawasannya, kan? Dia kawasan dia besar, tapi masjid dia tak kecil. Saya rasa Forest Heights pun tak boleh tampung dia, kan? Jadi di antara jemaah kita ni, kalau tuan-tuan, saya kira kemah tu lebih kurang boleh masuk 60 perempuan, 60 orang. Jadi kalau ada isteri kita, kakak kita, anak perempuan kita nak bawa lah. Kita cuba tengok kalau sambutan dia baik, kan? Saya pasang aircon lah, saya letak 2 cooler, dan kita pakai 2 kemah, kita pakai backdrop, kita tutup pasal pakai aircon. Jadi bagi mana-mana wanita yang pakai nikab, yang pakai purdah, tak perlu susah hati, tak perlu susah hati, sebab dia masuk dalam kemah, dia boleh buka dia boleh buka purdah dia boleh semayang. Kemah dia tutup. Kemah tu tutup, dia ada satu security guard kita lantik, akhtar Rasul. Akhtar Rasul tu dia akan jagalah depan tu, kan? Acu, lain orang tak boleh. Dalam ni sampai akhtar Rasul, dia akan jaga sampai hari kiamat. Dia akan jaga tu. Jadi saya belum war-warkan lagi lah. Jadi nak beritahu, alang-alang baca hadis ni, saya sentuh benda tu berkenaan dengan kadang orang tanya, nak semayang macam mana imam? Ada tak tempat untuk perempuan? Kita nak semayang, tapi tengok macam Masjid Rahang ni penuh, kan? Atas pun penuh, bawah pun penuh, sampai keluar. Tapi tak tahulah tuan-tuan, insyaAllah kalau mungkin kita ada rezeki besok, kita naikkan lagi satu floor ke atas, kita naikkan lagi satu tingkat. Mungkin Allah Ta'ala bagi kita rezeki, kita boleh pasang satu lift, satu lift, kan? Satu lift yang kecil ni. Saya tengok restoran OT Muhammad tu pun ada lift. Restoran OT Muhammad tu dekat Senawang, tahu, dia satu lift pakai rantai, small lift, tahu, macam cerita Piramli tu, lapar po dia naik, tahu, dia naik, dia pakai rantai, dia naik atas, tapi tak boleh ramai naik lah. Jadi mungkin masjid, kalau kita ada rezeki besok, masa-masa yang akan datang besok, kalau sambutan dia baik, kan, kita tambah lagi satu, kan. Kita dah tak boleh ke kanan ke kiri lagi, kan, melainkan Zabidah wakafkan seluruh tanah dekat masjid, kan. Mungkin kita boleh kita boleh fikirlah. Tapi kalau tak ada, kita main atas lah, Faizal, kita main atas lagi satu floor lah. Tapi yang sakit lutut semua kena pakai apa, kan. Kalau nak buat tempat semayang perempuan dekat atas, memang kita kena pakai lift lah, kan, kecil. Macam mana? Wuduk mana? Wuduk. Kita ada tempat wuduk kita? Macam mana? Tak, tempat wuduk dia itu tak ada masalah. Tempat wuduk dia tak, toilet dia ada. Dia ada tandas. Dia ada tempat wuduk dia. Dia boleh ambil wuduk masalah. Tapi bila dia datang nak semayang, pasti kalau dia ambil wuduk kat rumah dia dulu lagi senang. Dia selesaikan wuduk dia pagi nak datang semayang raya tu, dia dah mandi nak semayang raya. Ambil lah wuduk sekali. Datang, mereka kalau terbatal wuduk dia ada tandas wanita yang kita khaskan. Dan dalam tandas wanita tu ada empat pipe ambil wuduk dalam tu. Jadi tak ada masalah. Jadi kita ada khidmat orang yang akan jaga kemah wanita ni. Jadi kalau perempuan pergi tandas, dia boleh apa? Dia boleh. Jadi kita kena raikan lah, kita kena raikan keinginan sebahagian orang tempatan ni, kan? Kita tak bolehlah berpegang pada satu pandangan, baru kita tekan pandangan tu, tak boleh. Kita kena raikan masalah setempat. Fiqah ni dia tengok setempat. Bukan kita datang kita nak tekan ni, kita tak boleh. Kita kena raikan juga sebahagian orang yang nak semayang. Jadi berbalik kepada riwayat ni, Allah SWT sendiri berfirman, Allah kata sekalian laki-laki dan wanita yang datang untuk mendirikan solat hari raya, setelah habis mereka berdoa, Allah berfirman, pulanglah kamu, kata Allah. Allah kata baliklah, sesungguhnya aku telah mengampunkan kamu dan telah kutukarkan segala keburukan kamu kepada kebaikan. Nabi SAW bersabda, lalu mereka pun pulang dalam keadaan mereka telah diampuni. Allah ampunkan semua orang Islam pada hari ini. Jadi hari ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Jadi alhamdulillah malam ini kita pergi dekat itu. InsyaAllah kita sambung pada malam besok. Malam ini adalah malam yang ke-23 Ramadan. Malam ini malam tajil, malam yang ke-23 Ramadan. Jadi kita berilah kuat kepada malam-malam yang seterusnya, 10 malam yang